Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatuh. Ya, seperti yang korang semua boleh tengok di skrin korang, channel YouTube XChess Academy telah pun berjaya mendapat 1000 subscriber. Woo, tepuk sikit. Okey, saya seorang je yang tepuk. Baik, jadi kat sini kami di XChess Academy ingin mengucapkan terima kasih eh, kepada subscriber-subscriber uh, kami selama ni. 1000 subscriber sebenarnya merupakan satu nombor yang kecil, tapi bagi kami ia membawa makna yang sangat besar eh sebabnya 1000 subscriber lah 1000 orang pencatu inilah yang terus menyokong usaha kami dalam menaikkan industri catur di dunia ini. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada anda semua. Baik. Jadi untuk game hari ini saya nak bawa korang untuk tengok satu game yang telah dimainkan oleh dua orang legenda catur yang juga merupakan bekas juara dunia iaitu satu game di antara Anatoly Karpov menentang Gary Kasparov. Karpov dan Kasparov mesti korang tertanya-tanya kenapakah nama dia orang ni seakan-akan dekat kan? Karpov Kasparov. Pov pov. Ha, nama dia orang dekat-dekat sama bukannya sebab dia orang kembar ke dia orang adik-beradik ke bukan eh. Nama dia orang macam tu sebab dua-dua pemain ni berasal daripada Rusia. Jadi memang Biasanya nama pemain Rusia memang ada Off-Off kat belakang tu. Ha. Jadi kalau korang ada adik ke ada kakak ke nama Off-Off belakang tu, ha, betul lah tu dia dari Rusia. Okay, baik. Jom kita tengok game ni. Game ni sebenarnya diambil daripada satu uh, pertandingan World Chess Championship. Eh, di mana pertandingan ni telah dimainkan pada tahun 1985. Time ni Anatoly Karpov sedang menentang Garry Kasparov untuk mempertahankan gelarannya sebagai juara dunia. Jadi kat sini kita ada putih yang dimainkan oleh Anatoly Karpov. Manakala hitam pula dimainkan oleh Gary Kasparov. Putih bermula dengan E4. Kita ada C5. Gary Kasparov memilih untuk bermain Sicilian Defense. Kita ada naik ke F3. E6. D4. Pawn makan pawn. Naik makan pawn. Naik ke C6. Seterusnya kita ada naik ke B5 D6 oleh hitam C4 dekat sini Karpov memilih untuk memainkan satu struktur pon yang dikenali sebagai Meroxibine formation eh ini satu formasi struktur pon yang tidak membenarkan uh, pon lawan untuk maju ke depan ha, sebab tu dia mainkan C4 dekat situ Jadi kita ada knight F6 oleh Kasparov knight B ke C3 A6 mengancam naik di B5. Seterusnya naik lari ke A3. Dan kat sini pada tahun 1985, Gary Kasparov telah membuat satu gerakan baru eh, yang belum pernah dilihat orang iaitu gerakan pawn ke D5. Ini merupakan satu gambit, eh, satu gambit pawn kat sini. Kalau korang lihat dengan betul, Kasparov telah memberikan satu pawn secara percuma. Kenapakah gerakan ini dilakukan? Kita akan tengok sebentar lagi. Jadi Karpov telah memakan pon tersebut. Kita ada pon C makan D5. Seterusnya pon makan pon dan pon E makan pon D5. Kita ada knight ke B4, bishop E2, bishop ke C5 dan kat sini kedua-dua pemain membuat castling. Jadi putih castling dan hitam pun castling. Bishop ke F3 dan bishop hitam ke F5. Jadi kat sini kita nampak jelas idea Kasparov kat sini ialah dengan memberikan satu pon secara percuma dia nak meletakkan knight-nya yang berada di B4 ni di petak D3 kat sini merupakan satu petak yang sangat cantik untuk knight itu. Permainan diteruskan dengan bishop ke G5 membuat pin ke arah knight eh di F6, rook ke E8 mengambil file E kat situ. Queen D2 B5 Rook E D1, seterusnya knight masuk ke D3. Kalau korang tengok kat sini, knight ni berjaya duduk di satu tempat yang sangat-sangat cantik dan sangat bagus. Sebab apa saya kata bagus? Sebabnya knight yang berada di petak ni telah pun mengawal banyak petak kat situ eh. Dia sebenarnya mengawal 8 petak berlainan di dalam kawasan lawan dan knight ni sebenarnya telah dikenali dengan satu nama yang sangat popular yang sangat tersoh iaitu octopus knight. Ha apa itu octopus knight? Octopus tu maksudnya sotong. Ha kenapa kenapa knight sotong, knight kuda jadi sotong pula? Dia panggil sotong sebab kita ada 8 kaki kat sini. Ha nampak situ eh. Jadi dia dikenali sebagai octopus knight. Inilah knight yang diguna pakai oleh Garry Kasparov dalam permainan ini. Jom kita tengok apakah fungsi knight ni. Baik. Jadi kat sini permainan diteruskan dengan knight A ke B1 kenapa sebab kita ada ancaman B4 untuk membuat fork jadi putih melarikan knight A nya ke B1 satu tempat yang sangat pasif untuk knight kita ada H6 menyerang bishop bishop lari ke H4 dan seterusnya B4 sekali lagi menyerang knight dan knight terpaksa ke A4 untuk menyerang bishop dan bishop lari ke D6 baik jadi dalam posisi ni kita dapat tengok bahawa Posisi hitam ataupun posisi Gary Kasparov sangat meyakinkan kat sini. Dia dapat satu knight yang sangat cantik. Dan kalau kita bandingkan dengan kedua-dua knight putih. Uh, knight A4 dan juga knight yang berada di B1 ni memang uh, tidak sangat tidak bagus eh, Sebab tak mempunyai tempat, tak mempunyai petak yang bagus untuk dia melompat. Eh? Jadi ini sedikit sebanyak memberi kelebihan kepada Kasparov kat situ. Tambahan pula knight yang berada di D3 ni sangat cantik sebab dia mengawal petak C1 dan juga E1 dan tidak membenarkan rook putih untuk berada dalam game ni. Permainan diteruskan dengan bishop ke G3. Kita ada rook ke C8 mengambil file C. Kita ada B3 membuka ruang untuk knight A4 kembali ke B2 dan mungkin melompat ke C4 G5, satu gerakan yang agresif yang cuba untuk memperluaskan kawasan. Bishop makan Bishop dan seterusnya Queen makan Bishop. Kita ada G3 oleh putih dan naik ke D7 dengan idea untuk datang ke E5 mungkin menyerang Bishop di F3. Jadi Karpov telah memasukkan Bishopnya ke G2. Queen pergi ke F6 dengan idea untuk mengawal diagonal ni dan tak membenarkan knight yang berada di A4 ni untuk pulang masuk ke B2. Sedikit demi sedikit Gary Kasparov menyiksa posisi Anatoly Karpov. A3 dimainkan oleh putih. Hitam membalas dengan A5. Kita ada pawn A makan pawn B dan pawn A makan pawn B oleh hitam. Queen ke A4. Bishop G6 seterusnya oleh hitam dan tolakan pon ke D6 telah dimainkan. Kat sini Karpov telah memberi satu pon percuma untuk melepaskan dirinya. Mungkin kalau Queen makan pon D6 kita ada Knight datang ke D2 dengan idea untuk datang ke C4. Jadi ini memberikan uh, putih peluang untuk melepaskan diri. Jadi Kasparov tidak membenarkan perkara itu untuk berlaku. Dia tak nak pun ambil pon tu. Dia tolak ponnya ke G4. Kita ada Queen ke D2 menyerang pawn di H6. Seterusnya, King G7 mengawal pawn tersebut. Dan F3 mencuba untuk membuka ruang supaya rooknya aktif di file F. Eh? Jadi, Queen makan pawn di 6 barulah Queen makan dan kita ada pawn F makan G4. Queen membuat check di D4 dan kita ada King lari ke H1. Knight F6 oleh hitam Seterusnya, Rook ke F4 menyerang Queen. Dan kat sini, hitam membuat gerakan Naik ke E4. Dan dalam posisi ni kalau kita tengok, sedikit demi sedikit posisi hitam menjadi semakin baik. Naik yang berada di E4 ni sedang membuat serangan ke atas Queen D2. Namun kat sini, kalau kita tengok dengan betul, Queen tu sebenarnya tidak mempunyai tempat yang bagus. Contohnya, kalau Queen larikan diri ke E2... Kita ada gerakan seperti knight D ke F2 membuat check dan seterusnya kalau king lari ke G1 kita ada knight makan rook dan hitam akan mempunyai kelebihan satu rook kat situ. Selain itu kalau queen cuba melarikan diri ke A2 satu petak yang jauh kita ada juga knight D ke F2 masih lagi membuat check dan king terpaksa lari ke G1 dan seterusnya queen makan rook di D1 dengan mendapat rook secara percuma juga dalam posisi ini, Anatoly Karpov telah memilih untuk mengorbankan queennya dengan queen memakan knight d3. Jadi kita ada queen makan knight kat situ dan seterusnya knight f2 membuat check. Jadi rook makan knight dan bishop makan queen dan seterusnya rook f ke d2 untuk menyerang bishop di d3. Dan dalam posisi ini dengan mengorbankan satu queen Anatoly Karpov Berharap dia dapat melepaskan diri Tapi masalah kat sini Pis-pisnya seperti kedua-dua naik ni Tidak uh, duduk di tempat yang bagus Jadi uh, sedikit masalah untuk Anatoly Karpov kat situ Dan dalam posisi ini Kasparov membuat gerakan seterusnya Iaitu Queen ke E3 Kita ada Rook makan Bishop D3 Dan sekali lagi Kasparov membuat satu gerakan yang bagus Korang boleh pause video ni Dan cuba cari gerakan yang ingin dibuat oleh Kasparov Ruk ke C1 Ya, satu gerakan yang bagus eh, Mencuba untuk mencipta masalah Di back rank Di rank ke belakang Dan sememangnya kat sini Ruk tak boleh nak makan Ruk Sebabnya Ini akan membuat checkmate Queen makan Ruk dengan check Jadi Bishop terpaksa block Dan seterusnya Queen makan Bishop checkmate Dan Dalam posisi ini pun Rook tak boleh nak makan Queen eh. Sebab kalau Rook makan Queen, kita ada Rook makan Rook sambil membuat check. Jadi bishop terpaksa tutup dan seterusnya rook makan rook sekali lagi. Dengan gerakan seterusnya rook akan memakan salah satu daripada knight ataupun bishop ni dan hitam akan mempunyai kelebihan satu piece. Jadi dalam posisi ini Karpov telah pun memainkan gerakan knight ke B2 mencuba untuk membawa knightnya. Namun ini sudah pun terlambat eh. Jadi dengan gerakan queen ke F2 sekali lagi Kasparov membuat ancaman yang hebat kat sini. Kita ada Knight ke D2, rook makan rook, knight makan rook dan seterusnya gerakan penamat yang telah dilakukan oleh Kasparov iaitu rook ke E1 membuat check. Ini merupakan checkmate 2 langkah sebabnya kat sini kita ada knight terpaksa blok dan seterusnya rook boleh makan sahaja knight dan juga bishop tersebut menggunakan queen dan ini checkmate 2 langkah. Jadi dalam posisi ini uh, Anatoly Karpov telah pun memilih untuk Resign dan menyerah kalah. Ini merupakan antara satu game yang telah berjaya dimenangi oleh Gary Kasparov eh, semasa kejohanan Chateau World Chess Championship pada tahun 1985. Masa itu Kasparov masih lagi muda dan pada tahun itu juga dia berjaya merampas gelaran sebagai juara dunia daripada Anatoly Karpov. Baik, jadi saya rasa itu saja untuk kali ini. Silakan like, share juga subscribe kepada channel kami untuk teruskan menyokong usaha kami dalam menaikkan industri catur. Silakan ke playlist kami untuk melihat video-video catur yang lain yang lebih menarik. Selamat bercatur. Assalamualaikum. Bye-bye.